amalkan 3T dan kita jadikan di satu pembudayaan. 3T yang saya masukkan ialah T yang pertama ialah taat kepada Allah dan Rasul. T yang kedua, taat kepada ibu bapa. Dan T yang ketiga, taat dan hormati guru. Bihormati man arsaltahu rahmatul alamin wa'fu anna ya karim wa'fu anna ya rahim waghfir lana dhunubana bifadlik.